wish, sikit wish. Okay, ni birthday yang 23. Yang 23. Okay, first time sambut kat luar dengan family. Kau selalu ke? Selalulah, kali ni macam official lah, ada cake. Okay. Agak malu lah. Ada-ada dah? Ada-ada. Ada lagi kat rumah. Besok. Besok. Ni ada, kaya lagi. Ni apa, wallet. Abizan bagi perfume tapi kat rumah. Ni cake ni Abizan sponsor.